الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني أو قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allahumma rasahla sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul al hazna in shi'ta sahla Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmi bil khair amma ba'd <tik> Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dapat berkumpul sekali lagi Cuma pada malam ini kita perjumpaan kita ataupun liqa kita untuk sama-sama kita berdaurah dengan kitab yang kita sebut Fekhul Akbar Fekhul Akbar ni, Akbar ni maknanya fekah besar lah jadi maksudkan di sini adalah ilmu tauhid ataupun ilmu aqidah dia banyak nama dia aqidah tu tauhid, ilmu tauhid, fekhul akbar usuluddin ni di antara nama-nama yang berkaitan dengan pengajian ilmu aqidah ataupun ilmu tauhid. Jadi salah satu daripada kitab aqidah yang dikarang oleh ulama iaitu Fiqhul Akbar yang ditulis oleh Imam Abu Hanifah. Jadi kita ni biasanya kita bila sebut Abu Hanifah terkenal dengan mazhab Hanafi kita tahu tak apakah pegangan akidah yang dipegang oleh Imam Abu Hanifah? Begitu juga bila sebut Imam Ahmad bin Hanbal. Seorang ulama, seorang tokoh yang yang mengasas mengasaskan mazhab Hambali. Oh kita kata ni buat fiqh Hambali. Kita tahu tak dia pun ada kitab yang berkaitan dengan akidah iaitu Usul Usul Sunnah. Oh kita dah habis daur daurah dah di sekolah kita ni. Alhamdulillah lebih kurang 4 5 buah kitab lah. Bab akidah ni dah telah baca dan kita telah syarahkan, kita bentangkan. Selain daripada kita mengetahui dan memahami tentang pegangan bab akidah ini iaitu pegangan akidah kholaf yang kita belajar sifat 20 tu di sana ada juga suatu ik, uh, akidah pegangan yang disebut sebagai salaf. Jadi imam mazhab semuanya berpegang kepada akidah salaf. Termasuklah Imam Abu Hanifah yang kita akan baca pada malam ini. Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Syafi'i, Imam Malik, semua mereka berpegang dengan akidah salaf. Dan akidah salaf itu juga dipegang sehingga sekarang ni Di seluruh dunia Termasuklah di dalam negara kita Yang orang sebut sebagai golongan sunnah Golongan salafi kan Mereka berpegang dengan akidah salaf lah sebab itu kalau kita nak tahu bagaimana pegangan orang salafi seluruh dunia ini betul tak dipegang dengan akidah salah Kita perlu baca kitab-kitab yang ditulis oleh ulama' yang empat ini Ulama' mazhab yang empat ini seperti Imam Syafi'i, Hanbali, Maliki dan juga Hanafi. Munculnya, ini sebagai sepintah lalu sebelum kita masuk kepada tajuk dia. Akidah Khalaf ini setelah mereka dah wafat dulu. Imam Syafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi dah wafat. Bawalah timurnya Abu Hasan, Aisyari, juga Abu Mansur, Al-Maturidi. Jadi bila kita belajar akidah salah ini, di sana selain daripada masalah berlakunya perbezaan dalam bab fiqah masalah-masalah fiqah furu' kepada fiqah juga boleh berlaku di dalam akidah ini perkara furu' yang boleh berlaku perbezaan dan akidah pun boleh berbeza kalau ianya bukan merupakan usul akidah ah ha, tu yang selalu saya selalu terang kadang-kadang orang tak boleh berbeza oh bab akidah mana boleh berbeza dia kata antara iman dan kufur Oh, dia, di, di, di pegang satu. Jadi nanti kita tengoklah kita akan jumpa dalam kitab kita ini. Nah, maknanya dalam bab forok kepada akidah ni kita boleh kita boleh berbeza. Okey, yang pertama sekali kita nak terangkan di sini imam-imam mazhab Imam, juga aa, mereka berpegang dengan akidah salaf. Bukan sahaja bila kita baca buku-buku yang ditulis oleh mereka termasuklah huraian para ulama tentang pegangan mereka huraian ulama tentang pergangan mereka di antaranya yang saya selalu sebut iaitu di dalam kitab Al Bidaul Munkarah yang dikarang oleh Dr. Wahbah Zuhaili. Dalam bab akidah empat mazhab ini berpegang kepada akidah salaf. Sebab yang tu yang asalnya. Ha, uh, yang tu lah yang asalnya. Ha, uh, kita uh, buka surat tiga uh, pengantar penulis maknanya tuan-tuan baca baca sendiri muka surat lima pengenalan itu boleh baca tanpa huraian pun boleh faham insyaallah muka surat 6 pengenalan ringkas Abu Hanifah latar belakang dia kelahiran dia kewafatan dia sedikit sejarah latar belakang dia tuan-tuan baca muka surat 7 guru-guru Abu Hanifah siapa dia ha, Ini ni penting ni tuan-tuan ha, balik ni baca lepas tu muka surat 8 murid-murid Abu Hanifah tadi guru dia yang ke-9 ketokohan Abu Hanifah di dalam bidang akidah Ha, buka surat 11 Penisbahan kitab kepada Abu Hanifah ha, Yang ni penting juga kita baca ni ha, Tuan-tuan balik baca di rumah Sebab orang kata ini bukan asli Ini reka orang tulis Dinisbahkan kepada dia Yang mengaku kitab ni Abu Hanifah ni Abu Hanifah karangan Tulisan daripada Abu Hanifah Anak dia sendiri Dan ulama-ulama yang mentahkikkan kitab ini ulama-ulama yang mentahkikkan kita ini. Sebab bila kita bentang nanti di dalam perbahasan kita bila bercanggah dengan aliran tertentu, pegangan yang tertentu, kita kata Abu Hanifah kata macam ni. Dia kata sebenarnya tak sahih tu. Ha, riwayat kitab ini daripada Hanif Abu Hanifah tu tak benar. Riwayat yang doaf, riwayat yang lemah. Sebab apa? Sebab pegangan bila kita pegang juga pendapat Abu Hanifah. Tiba-tiba pendapat Abu Hanifah tu bertentangan dengan mereka, orang nak pegang mana? Sudah tentu orang pegang pendapat Abu Hanifah Begitu juga Imam Syafi'i, Hanbali, Maliki dan sebagainya Sebab tu mereka menafikan sekeras-kerasnya Bila ada berlaku pertembungan, perbezaan Perbezaan pendapat antara Imam Mazhab ini Yang akidah mereka salaf Yang akidah mereka salah Bila bertentangan dengan pegangan mereka Mereka kata, mereka kata kitab ini tak sah Dinisbahkan kepada Imam yang empat ini Okey ya, eh? tuan-tuan boleh baca dalam muka dimah tu Mukadimah bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Rukun ijman, rukun iman ijmani. Bukan tafsili ya, secara ringkas sekalian rangkum, secara keseluruhan. Iman ini dia ada rukunnya. Begitu juga Islam dia ada rukunnya. Rukun ini sangat penting. Kalau kita nisbahkan kita tengok di sudut sesebuah bangunan rukun adalah tiang. Tanpa tiang struktur bangunan yang lain tidak dapat didirikan. Mesti didirikan diasaskan di atas rukun. Rukun rukdun ruknani arkan. Maknanya tiang-tiang rukun-rukun. Kata Imam Abu Hanifah اصل التوحيد وما يصيح الانتقاد عليه يجب ان يقول امنت بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث وبعد الموت والقدر خيره وشره من الله تعالى والحساب والميزان والجنة والنار ذلك كله حق اساس توحيد اساسني معناه dasar ya? prinsip dia dan perkara yang sah untuk diasaskan ha, bab tauhid ni banyak ini asas dasar dia ada pun cabang-cabang kepada tauhid tu banyak jadi perkara-perkara yang disebutkan ini sebagai dasar sebagai asas sebagai prinsip dia dan perkara yang sah untuk diasaskan Iktiqat di atasnya ialah seseorang itu wajib mengucapkan Saya beriman dengan Allah Para malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya Kebakitan selepas kematian Ketentuan baik dan buruk ha, Ini kodoh baik, kodoh jahat kan? Kodoh dan kodaran Daripada Allah Perhitungan ha, Apa makna perhitungan? Hisap Amalan manusia akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang dia persembahkan, apa yang dia ketengahkan yang dia telah buat di atas muka bumi, semua kena hisap. Hisap ni, ni maknanya kena hitung semula. Sama so, ada, sama ada amalan yang berbentuk kebaikan Yang dibalas dengan pahala ataupun keburukan yang dibalas dengan dosa. Semua kena hisap. Semua akan diperlihatkan. Walaupun sebesar zarah ha? Eh? Walaupun sebesar zarah Wal mizan Maknanya timbangan ha, ah, Wal waznu yawma izinil haq Timbangan pada hari itu benar Kena timbang Selain daripada hisab Dibicarakan Dihitung Amalan kita ditimbang Amalan mana yang berat Sama ada dosa Ataupun pahala dan juga syurga neraka itu adalah benar kena ada keyakinan di dalam diri kita ada syurga ada neraka di akhirat nanti semuanya adalah benar ini asas kalau asas yang macam ni beberapa perkara yang disebutkan tadi kita tolak bukan tolak semua salah satu maka tak dikira orang beriman tak kira orang Islam kerana asas mana asas ni mesti kukuh percaya ke percaya ini keyakinan ini Etika ini mesti teguh Ah uh, sebab kita kata kalau nak letak asas tu ataupun tiang-tiang tu mesti kuat. Kalau tidak bangunan akan jadi runtuh. Maknanya akidah kita runtuh kalau asas dia tak kemas. Huraian. Imam Abu Hanifah memulakan risalahnya uh, risalah Fiqh Akbar ini dengan menjelaskan perkara yang paling penting yang menjadi asas akidah dan pegangan seorang muslim. Iaitu rukun-rukun iman yang enam Sebagaimana yang disebut di dalam hadis Jibril yang terkenal ha. Hadis ini Hadis yang menceritakan tentang Rukun iman Rukun Islam Tentang hari kiamat ha. A, tentang mizan Tanda-tanda kiamat Hadis itu disebut dengan hadis Jibril ha. Jadi kalau pelajar-pelajar kita dah belajar tu kan Hadis 40 tu Matan armain Ha? Dalam kitab-kitab hadis yang lain pun banyak Tapi yang kitab kecilnya di dalam kitab Matan Arba'in Maknanya hadis 40 Sebab apa dinamakan Haji Jibril? Ah, ha. Cikgu Masri kita buat kuis juga Tengah mengajar ya Bagi pelajar ke ataupun hadirin yang datang ni Boleh jawab kita bagi hadiah Okey, saya buka soalan ni kepada orang luar dulu bukan pelajar. Sebab apa dinamakan Haji Jibril? Siapa nak jawab angkat tangan? ketua pelajar tolong cantat nama tu kita nak bagi hadiah. Habis darah kita ada hadiah. Saya tak tahulah nah darah ni habis berapa hari. Tapi insya-Allah saya punya hajat nak tamatkan sebelum Ramadan. Sebab dalam Ramadan kita ada satu daurah lagi. Ah ha, daurah kita akidah juga. Insya-Allah sebulan. Tuan-tuan datang ni sebagai maklumat awal. Jadi saya berhajat uh, untuk tamatkan sebelum Ramadan. Malam ni malam esok Cuma sepatutnya buat, buat malam sekali malam satu Malam satu saya ada urusan di luar Maka sambung pula minggu depan Maknanya siapa yang dah hadir ni jangan tinggal lah Sayang ni sebab nak pergi sana eh Kan orang gairah nak dapat sana kan Orang kita pergi sana lah kan? Okay? Okay, soalannya saya ulangi Sebab apakah dinamakan Hadis Jibril Siapa nak jawab Masa satu saat so, so Lord, uh, Dihadiri oleh Jibril Untuk menyampaikan Hadis tersebut ha? Dihadiri oleh Jibril untuk, untuk, untuk menyampaikan hadis tersebut Pertanyaan yang dibuat oleh Jibril Dan uh, Jibril menjawab Okey Mana tadi ketua pelajar tadi Tolong tulis kan ha? Nama apa Bagi nama Nama Umur Tempat Okey bagi nama cukup lah ha? Arif Arif ha? uh, Syekh Harif Ok betul ya ha? Nanti lepas ni kita mesyuarat nak bagi hadiah apa ha, Hadis Jibril kan Yang terkenal fa akhbirni 'anil iman qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi beritahukanlah kepada kepadaku tentang iman jawab nabi sallallahu alaihi wasallam iman itu ialah engkau percaya kepada Allah para malaikatnya kitabnya dan rasulnya hari kemudian dan engkau percaya kepada takdir ketentuan Allah baik dan buruk Ah, ha. yang malaikat jibril tanya nabi lalu nabi jawab tentang iman Lalu soalan yang dikebukakan oleh Malaikat Jibreel ini dan dijawab oleh Nabi, lalu ulama letakkan sebagai asas kepada rukun. Dia dijadikan sebagai rukun iman. Hak ni asas. Hak lain tu cabang-cabang ni. Kalau maknanya rukun pun tak kemas, tak jelas, kita tak pegang betul, tak beretikak betul, tidak ada keimanan yang betul, hak yang lain tak dapat apa. Maknanya tak dapat apa, apa maksud dia tak dikira sebagai orang Islam. Tolak salah satu daripada rukun iman. Sebab cara Malaikat Jibril datang kepada Nabi ni Berbagai-bagai cara dan keadaan Dan Nabi SAW Mengajar para sahabat juga Di dalam berbagai-bagai kaedah Berbagai-bagai keadaan Kadang-kadang Nabi cerita Adapun Ada pun dalam hadis Jibril ini Allah Subhanahu Wa Taala nak ajar manusia ni cara belajar di antaranya dengan sebab orang tanya. Lalu Nabi jawab dapat memberi kefahaman kepada umum. Padahalnya Malaikat Jibril bukan dia tak tahu Sebab itu di dalam hadis itu dia kata Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il ha? Yang bertentang hari kiamat itu kan Tidaklah orang yang ditanya lah Orang yang ditanya lebih mengetahui Daripada orang yang bertanya Yang bertanya itu Malaikat Jibril Malaikat Jibril dapat maklumat awal dulu dengan Allah Ta'ala Sebelum sampai kepada Nabi ha, Jadi Jadi cara belajar di antaranya guru terang Yang kedua anak murid tanya, guru jawab. Bila guru jawab, bukan sahaja memberi kefahaman kepada yang bertanya, bahkan memberi kefahaman kepada umum. Keimanan yang disebut di sini secara ijmal ataupun secara ringkas, iaitu satu pengakuan dan pembenaran akan keesaan Tuhan semesta alam. Tauhid hendaklah diasaskan di atas etika yang benar dan pasti. Tauhid ni bukan boleh buat andai, andai andaian Agak-agak kan Dia eh, tak boleh buat akidah ni Kalau buat fiqah dia banyak berdasarkan kepada zon Akidah ni benda pasti, benda jelas Jadi bila benda pasti, benda jelas Benda tu ada dalam Quran lah Tauhid bukan kita boleh Tauhid kepercayaan ni contohnya Kepercayaan kepada Allah Zat Allah, sifat Allah Lepas tu kepada Rasul Malaikat dan sebagainya bila kita kata kepercayaan Dan dia juga adalah merupakan asas Mesti benda tu terbukti, termaktub Di dalam Al-Quran dan juga hadis ha, Bukan satu istihad Akidah ni bukan istihad Dia suatu kepercayaan, keimanan Yang benda tu dah ada asas Di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Tauhid Tauhid bermaksud mengesakan Allah Ta'ala pada zatnya Sifatnya dan juga perbuatannya yang ini hendaklah seseorang itu membersihkan dirinya daripada semua bentuk kesyirikan Dan beriktikad ke bahawa Allah Ta'ala esa Tidak ada sekutu baginya Tidak ada, uh, tidak pada zatnya, tidak pada sifatnya, perbuatannya dan namanya Dan hukumnya Dan dialah yang menciptakan dan mentadbirkan alam ini Mengatur urusan makhluk-makhluknya Perkataan Tauhid diambil daripada Ahad Allah berfirman Qul huwa Ahad Katakanlah dialah Allah yang Maha Esa. Surah Al-Ikhlas ayat 1. Jadi bila tauhid kita mengesakan Allah di sudut zat Allah. Mengesakan maknanya tidak berlaku sebarang syirik dengan Allah. Tidak menyengutukan, tidak menduakan Allah. Kita menganggap Allah Ta'ala tu esa Dan juga dalam Al-Quran Selain daripada esa Allah Ta'ala sebut ahad Ahad satu, wahid satu Wa ilahukum ilahu wahid Bermula Tuhan kamu itu adalah Tuhan yang Satu Pertamanya esa Sebut esa ni maknanya orang, orang faham lah Allah Ta'ala sahaja yang layak di, diberi sebutan Dinisbahkan dengan esa dan yang keduanya wahid Allah Taala sebut juga dalam Quran banyak tempat. Bila sebut wahid maknanya satu. Satu di sini bukan bermakna di sudut adat. Bila satu ada dua ada tiga ada empat ada lima tak. Satu di sini maknanya tidak ada syirik. Bila sebut Allah Taala itu satu maknanya tidak ada syirik, tidak ada tuhan-tuhan yang lain daripada Allah. Jadi tak salah kita sebut Allah Taala itu satu. Aqidah <tuh> Iktikad pada bahasa bermaksud mengikat simpulan dengan kukuh. Ha. Kalau tali itu kan, tak ikat dia tak kukuh. Bila kita ikat tersimpul tu jadi kemas. Itulah makna iktikad. Jadi akidah ni nak bagi jadi uh, iktikad, ataupun akidah ni, bila dia, dia, dia merupakan satu pegangan, satu simpulan hati. Kalau kita tahu sahaja tak pegang. Ha, tahu Allah Ta'ala tu esa. Hari kiamat tahu dosa pahala malaikat juga neraka. Mizan tadi hisap kita tahu. Tapi tak pegang. Ha, dia tak, tak dijadikan aktiqat. Dia, bagi, dia di, dinamakan makluman sahaja. Pengetahuan, ilmu. Jadi tentang pengetahuan, ilmu ni ramai orang tahu. Ramai orang tahu. Ramai orang tahu ada hari kiamat, ada dosa pahala. Masuk tak dalam hati? Dipegang tak dalam hati benda tu? Benda yang dia... Benda yang dia sebut. Benda yang dia tahu. Maklumat yang dia perolehi, dipegang tak? Kalau dia tak pegang, tak jadi ad-dekat. Sebab itulah Al-Quran kata, وَمَا يَكْفُرُ بِالْتَغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِسْتَمْ سَكَبِ الْعُرْوَةِ الْوُثْقَالًا فِي صَمَلَهَا Barang siapa yang kufur kepada Tauhid Dan beriman kepada Allah Dia telah memegang suatu simpulan tali yang sangat kukuh Maknanya akidah dia mantap Bukan sahaja tahu tapi dipegang Pengetahuan itu dipegang Maklumat itu dipegang sampai di dalam hati ha, Itu jadi intikat Oh ramai orang tahu Tapi tak jadi intikat mana tu Tak jadi pegangan ha, Jadi Tauhid itu maknanya pegangan Uh, apa dia tadi? Kepercayaan yang kita sebutkan tadi I'tiqa' itu pegangan I'tiqa' pada bahasa bermaksud Mengikat simpulan dengan kukuh Kemudian dia digunakan bagi menunjukkan Pegangan hati yang kuat dan kukuh Seperti simpulan kemas Yang tidak akan terurai Akidah pula pada bahasa Berarti simpulan yang kukuh Yang menjadi kata istilah kepada anutan Dan kepercayaan seseorang uh, Kepada Tuhan Maknanya kepercayaan anutan, keyakinan seseorang kepada terhadap pegangan dia. Kalau dia percaya tentang rukun iman, rukun Islam, dia dipanggil orang yang telah memiliki akidah Islamiah. Kalau orang kafir dia pegang, dia ada akidah tak? Akidah, akidah kepercayaan kepada Tuhan dia lah. Bila dia percaya kepada satu kepercayaan, dia beriman kepada sesuatu keimanan maka dia ada iman dia ada kepercayaan tetapi keimanan terhadap agama dia lah salah sebab Tuhan ilahul haq wa ilahul batin bila kita percaya Tuhan, Tuhan kita Allah maka ilahul haq apabila kita percaya apabila seseorang itu percaya kepada selain daripada Allah sebagai Tuhan Tuhan juga berhala kong Tuhan dipanggil ilahul batin Tuhan yang salah. Ilah ni apa dia? Sesuatu yang disembah. Afara'ay tamannita khaza ila hahu hawa. Wahai Muhammad, adakah kamu tidak mengetahui ataupun melihat orang yang menjadikan hawa nafsu sebagai tuhan? Ha, maknanya dia anggap hawa nafsu sebagai tuhan. Ada. Apa maksud? Sepatutnya bila kita beriman kepada Tuhan, kepada Allah, kita kena turuti apa perintah Tuhan, apa perintah Allah. Sebaliknya kalau orang menuruti perintah dorongan kehendak hawa nafsu, maknanya dia telah bertuhankan kepada hawa nafsu. Ah ha, itu maksudnya. Akidah pula pada bahasa berarti simpulan yang kukuh. Ia menjadi kata istilah kepada anutan, kepercayaan Ah, ha, seseorang kepada Tuhannya. Pada urusan agama yang diyakininya. Ini adalah apa yang dipegang kemas, disemat rapi dalam dada dan tidak boleh diganggu-gugat. Tak goncanglah. Goncang pun tak jadi apa. Itu ha, yang kena pegang betul akidah ni. Dia tak akan terungkai, tak akan jadi longgar lah. Apa juga perkara yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Apa sahaja datang daripada Allah, Rasul ni kita pegang. Sebab tu selalu kita terangkan dalam darah-darah sebelum ni. Kan sebelum ni kita dah mengaji banyak dah bahagian kedah ni. Iman ni dia percaya. Tak faham lagi pun tak apa. Terima dulu. Lepas tu baru kita mengaji. Contohnya, Allah Ta'ala kata, أَقِيمُ الصَّلَحَ Dirikan semayang. Tak kerti semayang ni. Baru nak belajar semayang, tak kerti semayang ni. Tolokah -tol semayang ni bukan kewajipan. Sebab kita tak kerti. Kita tak faham apa apa makna semayang. وَعَاتُ zakah Tunaikan zakat. Zakat ni apa zakat? Nisab kambing berapa? Lembu berapa? Unta berapa? Emas berapa? Bijirin berapa? Galian berapa nisab dia? Nisab. Tak tahu ni. Ha tak to, tolak sebab tak faham. Dalam bak fiqh orang boleh terima tak walaupun tak faham. Semayang dia tak tahu tak tak tahulah rukun semayang dia berapa, syarat sah batal dia tak faham. Diterima tak? Dia terima semayang itu salah satu daripada kewajipan yang difardukan oleh Allah. Mak zakat dia bukan faham, tetapi dia tahu zakat itu arahan daripada Allah dan juga rasul. Dia terima. Bak haji, selok belok masalah haji Bukan semua orang yang faham Hak asal-asal boleh faham lah Masalah faraik, masalah zakat Tak faham Jadi tak faham tu Kena tolak ke? Boleh tolak ke? Tak boleh tolak Sebab itu suatu kewajipan Suatu keterangan Suatu hukum yang datang daripada Allah Dan juga datang daripada Rasul Tak faham pun terima dulu Lepas tu kita belajar lah Tak faham buat semayang hmm. Lepas tu belajar semayang Rukun semayang berapa Perkara yang batal semayang berapa Syarat sah semayang macam mana Begitu juga zakat haji dan sebagainya Jadi bab akidah ini Jangan tu, tunggu faham dulu baru terima Ini yang jadi masalah Tak faham dia tolak Tak faham dia tolak Tak faham dia tolak Senangkan ayat Quran Hadis ha, Mula di kona Mula kona kot lain dia nak bagi ayat tu sesuai dengan kepala dia tu lepas ni kita akan jumpa lah tentang ayat tentang ayat, ayat sifat sifat bagi Allah Ta'ala sebab tu di dalam masalah iman berkali-kali saya terangkan dia terima walaupun tak faham asal sahaja masalah itu bab itu perkara itu datang daripada Quran dan hadis kita beriman kita terima dengan penuh yakin itu dipanggil akidah Ha oh, duk cerita bab akidah ni. Bertahun-tahun orang mengajar bab akidah. Dia faham apa makna akidah tu? Akidah tu apa dia? Iman tu apa? Kepercayaan, keyakinan di dalam hati Tak faham terima dulu Sebab bila ber, diterangkan Bila tentang zat sifat Allah Ta'ala Dia mahalafah Bukan kita boleh nampak maklumat itu kita boleh faham daripada Quran daripada hadis. Ha, jadi jadi kesimpulannya ba'al akidah terimanya walaupun tak faham. Lepas tu bawalah kita belajar apa maksud yang sebenarnya. Ha, ini bila belagalah kepala dia, belagak dengan kepemikiran dia bercanggah dengan ilmu yang dia ada, bercanggah dengan andaian dia. Oh dia kata bukan Allah Taala bukan begitu. Sebab dia nak bagi sesuai ayat Quran tu dengan hadis sesuai dengan kepala dia. Ha, itu bukan akidah. Yang tu tak payah mengajilah lah Abang akidah kalau dia faham macam tu. Para sahabat ni dia terima je apa Nabi sebut Allah Taala begini begini dia terima je. Lepas tu baru belajar betul macam mana sebenarnya yang masukkan oleh Nabi. Tetapi kalau para sahabat bila mereka apa yang disampaikan oleh Nabi ni bab akidah dia terima lah. dia tak dia tak buat andaian dah. Ha, kalau tak tarah, tak tarah. Dia tak buat andai anak. Dah kata nah. Nabi kata macam tu. Macam mana? Macam mana? Yang tu tak ada soalan, sahabat. Macam mana itu jahmiah, mu'tazilah. Hak tu ada. Ha? Mereka tanya macam mana? Ha, jadi bila akidah ni jangan tanya macam mana. Terima sahaja. Ha, sebab tu dia kata di sini berhubung dengan perkara raib maka wajib diimani dengan penuh yakin. Bukankah Allah itu perkara raib? Jadi perkara yang raib ni kita terima saja. Seseorang itu wajib mengucapkan Ya, ini seorang itu wajib mengucapkan dengan ikhlas daripada lubuk hatinya bagi mengatakan iktiqab pegangannya. Jika ditanya mengapakah disebutkan hendaklah seorang itu mengucapkan tidak hendaklah seseorang itu beriman. Ayat ini ada yang macam belik sikit. Maka boleh dijawab bahawa ucapan itu merupakan rukun penting bagi makna iman. Iman bukan hanya semata-mata percaya tetapi mesti ada pengakuan dan persaksian dengan katanya. Makna iman tu bukan sahaja disebut. Macam kepercayaan kepada Allah. Kesaksian bahawa tiada tuhan melainkan Allah. Dan kesaksian bahawa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Itu kita zahirkan, kita jelmakan melalui ungkapan kita. Melalui perkataan kita melalui sebut ketan sebutan kita melalui melalui lidah kita tak cukup bila sebut iman akidah mesti disertakan pegangan i'tiqad kepercayaan di dalam hati ha, itu maksudnya ini bagi orang yang, oh, yang nak masuk Islam ha, sebelum ni dia bukan Islam kan dia kufur tak beriman kepada Allah lalu dia nak mengatakan dia nak Islam dia nak masuk Islam, lalu syarat dia dia kena ucapkan apa yang dia, dia pegang, apa yang dia tahu tentang Allah. Ha, tiada tuhan yang disembah melainkan Allah. Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Tak cukup yang tu, disertakan dengan etikok di dalam hati tentang apa yang dia ucapkan. Jadi darah kita ni mungkin 2 jam, 2 jam ke atas tuan-tuan, tuan-tuan sabar eh? Biasanya kita ngaji setengah jam ya. Sejam tu habis. Sebab tu kita mula kan selepas maghrib. <coughs> kalau kita mula kalau pagi Isyak pukul 9.30 baru mula. Nak habis pukul berapa? Pukul 12. <coughs> sekejap orang tengok muka saya, sekejap tengok jam. Tengok muka saya, tengok jam. Sebab tu kita mula awal. <coughs> saya pernah masuk darah ni. Dalam tafsir bukan 2 jam 5 jam 5 jam sampai rapat zuhur Tak boleh bangun tu kan Tapi saya benarkan tuan-tuan nak kencing Nak minum air saya benarkan tak kan? ada masalah Tak boleh bangun 5 jam Nak bangun duduk Kita pun kadang-kadang sakit perut kan Nak kodoh hajat Bila hari-hari macam tu Jadi disiplin eh? Tak terasa nak, nak buang air besar air kecil Tak terasa Takut tok guru depan tu bengking Tuan-tuan, saya benarkan nak minum ke nak pergi tandas tak ada masalah. Tapi lima jam masuk darah tafsir tu. Habis Zuhur, sambung pula rapat kat Asar. Lepas tu sambung Maghrib pula sampai pukul sebelah ha, -ha. Macam duduk dalam ASA. Lepas tu rasa lega tu. Jadi tuan-tuan ni -tuan, kita bagi 2 jam, 2 jam lebih Tuan-tuan ha. tenang ya. Ha. Kalau ada gula-gula minuman supaya dia orang tak mengantuk Baru ha. boleh bagi tumpuan InsyaAllah malam esok kita beli gula-gula Kismih ke <tuh> Ok Innal ladhina qalu rabbunallah Summa istaqamu. Tatanazzalu alaihimul malaikatu Alla takhafu wa la tahzanu Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun Sesungguhnya orang-orang yang menegaskan keyakinannya dengan berkata ha, Bila dia kata Allah Ta'ala tu <tuh> Dia beriman kepada Allah Lalu dia istiqamah pula dengan pegangan dia. Dengan berkata Tuhan kami ialah Allah. Kemudian mereka tetap teguh di atas dasar yang betul. Dia tak boleh goyang lah. Bila beriman ni sampai bila nak beriman ni? Sampai bila? Sampai kita mati eh. Ya ayyuhallazina amanu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah dengan Taala sebenar-benar takut Janganlah sekali-kali kamu mati. Nah, tak mati macam mana semua orang kena mati. Nak mati juga mesti di dalam keadaan muslimun. Apa maksud muslimun? Orang yang serah diri kepada Allah. Islam bermakna al-istislam. Serah diri kepada Allah dengan maksud tunduk dan patuh segala perintah Allah. Akan turun malaikat kepada mereka dari masa ke semasa dengan memberi ilham. Oh, Allah Taala bagi Hutuh hantar malaikat ni bagi ilham Tentang pegangan kita Kepercayaan kita Apa ilham yang dibagi Janganlah kamu bimbang Daripada berlakunya Kejadian yang tidak baik terhadap kamu Dan janganlah kamu berduka cita Dan terimalah berita gembira Bahawa kamu akan beroleh syurga Yang telah dijanjikan kepada kamu Wah. Orang beriman ni jangan tangkuk Jangan gentar Jangan susah hati Nak takut apa Kita berada di atas jalan yang lurus Jalan itu juga yang kita dok doa. mustaqim. Tunjuklah kami jalan yang lurus. Nak takut apa? Akidah kita jadi mantap, jadi jelah. Tak ada goyang. Tak ada goyang. Sebab tu pentingnya akidah salah ni. Akidah yang berasal kepada Quran hadis ni. Dia tak ada goyang. Lepas tu pula, dapat berita gembira pula. Bukan sahaja tak perlu takut, tak perlu gentar. Tak perlu berduka cita dapat khabar gembira iaitu dengan syurga yang dijanjikan kepada kamu iaitu kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala bila Allah Subhanahu wa taala janji Allah taala mungkin tak janji dia kata orang beriman <coughs> yang pegang akidah yang kukuh yang sahih ni janji dia syurga Allah taala mungkin janji tak ya? tak mungkin janji innallaha la yukhliful miiad sesungguhnya Allah taala tidak sekali-kali mungkir janji Iman bermaksud membenarkan dengan hati dengan penuh kepatuhan tanpa sebarang pengingkaran dan bantahan. Ha, itu beriman. Tiada syak dan syubhah. Ragu-ragu tak ada, kesamaran tak ada. Ha, syubhah kesamaran. Macam ayat Quran yang Allah Taala kata apa? Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimu yuhaqqimu ka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita taslima fala maka demi tuhan kamu mereka tidak dianggap beriman apa yang kamu putuskan sehingga dia terima di mulut dan dalam hati ni dia tak ada dolak-dalik tak ada syok, tak ada ragu Suma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qada'a. Lepas terima apa yang diputuskan oleh Nabi, Nabi kata okey betul semua. Ini berlaku perbalahan antara Yahudi munafik ya cerita ayat ni. Jadi bukan saja terima mulut, tetapi dalam hati ni tak ada ragu. Jadi dalam isu dalam masalah keimanan, kepercayaan tak boleh ragu. Terima-terima sungguh. Terima di mulut sampai ke hati. Ini dengan cara membenarkan dengan hati dan melafazkan dengan lidah. Ha, lidah kita sebut mengucap dua kali masyarakat itulah. Diiyakan dengan hati. Serta mazahirkan pada anggota tubuh yang penuh kerelaan dan pilihan bukan ke keterpaksaan. Dan terdesak seperti yang berlaku kepada Fir'aun. Allah berfirman. Syarat sah iman, sebut dengan mulut serta dengan hati sah so, iman dah okey dah dia telah beriman dia telah jadi orang Islam okey adapun dibuktikan wal amalu bil arkan ataupun wal amaru bil jawar, ya, itu kesempurnaan ni iman hak tadi okey dah dah sah dah tapi apa bukti Bukti iman itu sempurna, lengkap Dijelmakan melalui tindakan Iaitu kita beribadah kepada Allah Subhanahu SWT ha, Baru lengkap iman dia Kalau tak jad, kalau tidak dipanggil beriman sahaja Tetapi tidak sempurna Wajawasna bani Israel al-Bahr فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وعن من المسلمين الآن وقد عصيت من قبل وكنت من المفسدين dan kami bawa bawakan Bani Israel ke seberang laut ke sebelah laut merah lalu dikejar oleh Firaun dan tenteranya dengan tujuan melakukan kezaliman dan pencerobohan. Firaun dengan tentera dia diligan, dihambat, dikejar Nabi Musa kan? Dan pengikut dia, lalu Allah Taala perintahkan supaya tongkat yang ada kepada Nabi Musa itu dipukul akan laut, terbelahlah 12 lorong untuk membolehkan Bani Israel 12 kumpulan itu lalu. Ha, bila dah Nabi Musa alaihi salam dengan pengikut dia menyeberangi lautan, maka Firaun pun lalu lorong-lorong yang dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala laut yang dibelah oleh Allah sehingga apabila Firaun hampir kepada tenggelam hatta idza adrakahu al-gharq bila sampai nak tenggelam apa maksud bila duduk dalam sungai ke laut kan? yang dalam kan dia tertelan air lah sampai nyawa sampai ke ghor, ghororok sampai ke halkum ni ha, sampai ke halkum sampai ke ghor, ghororok ni maknanya tenggelam nyawa dia sampai ke halkum dah minum air ha, duduk tengah-tengah laut kan Allah tak ada cantumkan balik laut ha, lalu berkata dia pada saat genting itu dekat kat mati tu dia kata apa Aman tu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel. Aku beriman bahawa tiada Tuhan. Ha. Tiada Tuhan melainkan Tuhan yang telah diimani oleh Bani Israel. Wa ana minal muslimin. Dan aku termasuk orang yang menyerah diri. <laughs> Masa nak mati dia mengucap. Dalam hadis sebut dua keadaan manusia yang Allah Taala tak terima tobat. Pertama, pertamanya hal, nyawa sampai ke halkum. Yang kedua matahari terbit daripada barat jatuh ke timur. Masa itu tak ada uh, tak ada Allah Taala tak terima dah tobat. Sebelum ni bila Nabi Musa alaihi salam duk dakwah dia, dakwah dia ajak dia, pujuk dia masuk Islam. Beriman kepada Allah, tak beriman. Dia pula mendakwa, mendakwa dia Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Aku Tuhan kamu yang maha agung. Dia tak mau mengalah. Bagi dalil macam mana pun. Berulang kali Nabi Musa pergi jumpa Firaun ni. Waktu bawa pula saudara lelaki dia, Nabi Harun. berhujah dengan Fir'aun tak boleh jawab kat Allah dia tak beriman sampai ke sudah sampai dekat mati baru dia tahu wujudnya Allah subhanahu wa ta'ala masa tu baru nak percaya kepada Allah sebelum tu dia tak aktiraf dia tahu Allah ta'ala tu ada dia tak aktiraf dekat nak mati baru dia kata dia beriman lalu Allah ta'ala kata al sekarang ni nak beriman Wa qad asaita. Sebelum ni kamu derhaka. Min qablu. Wa qad asaita qablu. Sebelum ni kamu derhaka sebelumnya. Wa kunta minal mufsidin. Kamu termasuk daripada kalangan orang yang melakukan kerosakan. Oh, cuba Ustaz Amri cek tengok Ada min tak situ? Tak ada Confirm tak ada kan ada? Ada ayat? Ha? Cuba cek tengok Ini siapa siapa ayat tu? Betul tu? Tak ada tak ada kau min. Tak ada. Ayat tu. Ha, siapa ada handphone check ayat? Ada min tak situ? Ha? Tak ada. Ha oh, ustaz Memang tak ada. Oh seorang tak ada. Ah, ada. Tak ada. Tak ada. ada. Ha? Ya. Min qab min qala uh, ya, amantu a uh, uh, asaita wa qad asaita qablu. Ya, ha tak ada mi kan? Ya. Nak tengok tengok dalam Quran. Bukan tengok situ. Ya, tengok situ ya, samalah. Ha? Okey, tak ada. Ha? Tak ada min. Iman sebegini, di saat hampir mati, tidak memberi sebarang faedah. Bagi umpunya dirinya. Tak ada faedah apa-apa lah. Sampai ke halkum ataupun dekat kiamat besok. Matahari terbit daripada barat jatuh ke timur. Iman secara terpaksa dan terdesak. Yang dinamakan sebagai itirariah. Hanya sahnya berfaedah iman seorang itu apabila beriman di dalam keadaan dia memilih untuk beriman selagi nyawanya belum sampai ke halkum Iman dinamakan iman ikhtiari Jadi masalah iman ini, dia berdasarkan pilihan bukan pada paksaan Iman berdasarkan kepada pilihan dia, kehendak dia sendiri Bukan di atas paksaan ataupun desakan orang lain Sebab itu termasuk di dalam ayat Al-Quran La ikra hafiddin Tidak ada paksaan kepada agama ha, Yang ni ayat ni baru sesuai Tidak ada paksaan kepada agama Maknanya kita nak paksa Orang kafir Orang yang bukan Islam masuk Di dalam agama Islam ha, Yang ni ayat ni baru sesuai Kita nak bunuh ke Nak cekik tekok dia ke ha, Kita nak belasah dia Tak masuk Islam kamu belasah Aku belasah kamu Tak masuk Islam aku bunuh kamu tak mau Islam aku cekik tu kau kamu. Ha ni tak boleh, itu paksa. Sebab dia boleh masuk depan kita. Dia jauh daripada pengetahuan kita dia jadi murtad balik jadi kafir balik. Sebab beriman dia terima Islam kerana terpaksa. Kerana takut bukan daripada kerelaan hati dia. Cuma ha, maknanya paksaan kita tak boleh. Tetapi bila orang masuk Islam Dengan kita tidak paksa dia Yang tu kita tak perlu bedah siasat Sama ada dia ikhlas ataupun tidak Dia rela ataupun tidak Sebagaimana hadis yang dirawayatkan oleh Imam Muslim Bila orang kafir dikepung oleh tentera Islam Lalu orang selenda Orang kafir ni selenda Dan sebahagian mereka menyebut sabakna Orang yang selenda ni yang mengucap dua kalimah syahadah ataupun sebab na ada juga riwayat dalam hadis sebut sebut la ilaha illallah. Ada daripada ada hadis orang kafir itu sebut sebab na. Ni ada beberapa keadaan. Sahabat-sahabat semua membebaskan tawanan mereka yang sebut la ilaha illallah ataupun sebab sebab na. Adapun Khalid al-Walid digibunuh orang yang kata la ilaha illallah. Bila orang selenda digibunuh. Lalu orang mengadu Rasulullah Orang buat laporan kepada Rasulullah Alik-walik -alik bunuh tawanan dia Kami tak bunuh Rasulullah kata panggil dia Lalu Rasulullah kata Kenapa kamu bunuh dia? Dia kata Inna maqalaha ta'awuzan Dia sebut kalimah La ilaha Allah ni kerana nak berlindung daripada pedang kami <laughs> Tak kami bunuh Sebab tu aku cantah dia Rasulullah kata Asyaqaqta'an qalbihi Adakah kamu belah dada dia, kamu tengok dia ikhlas tak ikhlas? Tak ikhlas tu ada yang kamu. Ya Lalu Rasulullah doa kepada Allah Ta'ala. Allahumma inni abra'u mimma sana'a khalik. Ya Allah, aku melepah diri apa ini buat oleh khaliq ni. Ini satu kesilapan. Sepatutnya bila orang selenda muncak dua kali masyadah, kita terima. Masalah hati jangan bahas. Dia masuk Islam tu kan ikhlas. Kita ni mudah nak hukum orang. Bukannya jujur sangat. Lah, Nipul ni, Belakon Ha, jangan. Sebab masalah hati ni serah pada Allah Ta'ala. Masalah iman. Masalah menapik pun sama, sama juga. Oh ni menapik ni, perangai je ni, nampak belakon ni. Menapik pok ni. Menapik individu ni, tak boleh. Sebab bab menapik, Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Dalam surah An-Nisa, Wallahu ya'lamu ma fi qulubihim. Wallahu ya'lamu ma fi qulubihim. Dan Allah Ta'ala itu mengetahui sesuatu yang ada di dalam hati mereka Bukan kita Nabi Muhammad pun tak tahu siapa menapik Kecuali individu-individu yang diwahyukan oleh Allah ha, Kita sebut banyak kali dalam pengajian kita eh? Kan? Zaman kita sekarang ni tak ada orang menapik Yang adanya ciri atau sifat menapik Beriman dengan Allah merangkumi yang pertama beriktiqat bahawa tidak ada yang menciptakan alam ini, mentakbir, mengaturnya, memberi rezeki kepada semua penghuninya, mendatangkan manfaat dan menyebabkan kemudaratan melainkan Allah. Ha, ini yang orang sebut tauhid apa? Tauhid apa? Rububiyah kan? Ini kadang-kadang ada pihak ni tak diterima pembahagian tauhid ni. Baik tiga sebenarnya benda tu ada dalam Quran. Ia kena abudu wa ia kena sa'in tauhid apa? Dulu kan Nabi, Nabi, tak bahagi kan? Ha, ni tauhid tim uh, tauhid uluhiyah rububiyah asma wa sifat mah tak ada. Pembahagian itu ambil daripada Quran juga. Walaupun tak diperincikan di zaman Nabi sebab semua orang faham. Ayat ni berkaitan dengan tauhid uluhiyah rububiyah asma sifat. Dulu tak ada lah pengajian tauhid, fiqh, tasawuf macam zaman sekarang. Sebab sahabat faham. Ayat ni berkaitan dengan tauhid, akidah. Nabi tak kata hari ini kita mengaji pelajaran fiqh. Besok kita mengaji perkara akidah. Nabi tak mengajar jawab macam tu. Bila dia cerita sesuatu hadis ataupun dia baca al-Quran sah sah sahabat boleh faham. Ini ayat akidah. Ini ayat fiqh. Ini ayat berkaitan dengan akhlak. Begitu juga masalah tauhid rububiyah, uluhiyah dan juga asma wa sifat. Ha, jadi dia kata di sini mengaturkan, memberi rezeki kepada semua penghuni, mendatangkan manfaat dan menyebabkan kemudaratan melainkan Allah. Termasuk dalam alhamdulillahi alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Okey, yang kedua, Maksud beriman kepada Allah juga yang merangkumi beriktikad bahawa tidak ada yang layak yang berhak disembah melainkan Allah. Ha ni tauhid apa? Uluhiyah. Segala bentuk ibadat hanya ada ditujukan ditumpukan kepada Allah. Bila kait ibadat mesti kita sembahkan kepada Allah. Yang lain tak layak menerima ibadat. Yang ketiga beriktikad bahawa Allah memiliki sifat-sifat keagungan Kesempurnaan yang layak dengannya Tidak menyerupai mana-mana makhluk Dalam mana-mana sifatnya Yang ketiga Dengan makna beriman kepada Allah Ta'ala ni Allah Ta'ala mempunyai sifat keagungan Sempurna Yang dipanggil apa? Sifat apa? Sifat kamalat Sifat kesempurnaan Tidak menyerupai mana-mana makhluk Bila sebut sifat Allah Ta'ala Tak sama dengan makhluk Zat Allah Taala pun tak sama dengan berkeluk. Jadi bila berkaitan dengan Allah Taala semua mukhalafah. Fa'alam annahu la ilaha Illallah. Allah. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lam mutaqallabuhum. Wa maswaakum wallahu ya'lam mutaqallabakum wa Oleh itu maka tetapkanlah pengetahuan dan keyakinanmu wahai Muhammad bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan mintalah ampun kepadanya bagi salah silap yang engkau lakukan dan bagi dosa-dosa orang-orang yang beriman. Lelaki dan perempuan dan ingatlah Allah mengetahui akan keadaan gerak-geri kamu di dunia dan keadaan penetapan kamu di akhirat. Surah Muhammad ayat 19. Dan juga firman-Nya Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wa astabiru li'ibadatihi hal ta'lamu lahu Tuhan yang mencipta dan mentakbirkan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya oleh itu sembahlah engkau akan dia dan bersabarlah dengan tekun tetap dalam beribadat kepadanya Adakah engkau mengetahui persiap sesiapa pun yang senama, yang sebanding dengannya Maka tak sama, tak sebanding dengan Allah Rekasnya beriman kepada Allah Dengan pegangan yang putus Bahawa Allah wujud dengan sebenar-benar wujud ha, Dengan sebenar-benarnya Dan bahawasanya dia adalah Tuhan Segala sesuatu yang berhak disembah Tidak ada Tuhan selainnya Dia memiliki sifat-sifat kesempurnaan Bila sebut sifat Allah Dinisbahkan, dikait dengan Allah Semua sempurna dan maha suci daripada sifat kekurangan Apa makna maha suci? Bersih, bebas daripada sifat kelemahan Sifat koman, sifat tak layak Semua tak ada pada Allah Ta'ala Daripada menyerupai makhluk Beriman dengan malaikat Malaikat ialah makhluk mempunyai jisim yang latifah halus Yang diciptakan daripada cahaya Dan ia boleh menjelma Perbagai bentuk Dalam perbagai bentuk mereka tidak bersifat dengan sifat-sifat manusia seperti makan, minum. Ha. Mereka ni maknanya tak makan, tak minum. Dan berkelamin. Mereka diciptakan dengan fitrah, ketaatan, tidak melakukan maksiat. Mereka sentiasa bertasbih memuji Allah. Wajib beriman dengan mana-mana malaikat yang disebutkan oleh Al-Quran dan Hadis. Dengan nama-nama ataupun dengan tugas-tugas mereka. Dalam Al-Quran, disebutkan malaikat namanya dan dengan tugas dia. Mengapa dengan malaikat disebut sebelum uh, mengapa imam... mengapa iman dengan malaikat disebut sebelum kitab-kitab dan rasul-rasul? Ah -rasul? ha, kenapa? Adalah hadis kan? Ha, disebut malaikat dulu. Baru tu baru kitab baru rasul. Disebut beriman dengan malaikat sebelum dari uh, sebelum daripada beriman dengan kitab-kitab dan rasul-rasul kerana melihat bahawa peranan dan tugas malaikat yang membawa kitab-kitab suci daripada Allah kepada para rasulnya bukan kerana mereka lebih mulia daripada rasul yakni terpilih ha, seorang insan sebagai nabi apabila baginda didatangi malaikat pembawa wahyu ah ha, makna dalam rukun iman sebut beriman malaikat dulu bukan maksud malaikat lebih mulia daripada rasul tugas rasul ni menyampaikan ya ayuhan rasul bandiq maunzila ilaikam mir rabbi Wahai Rasul sampaikan apa yang diwahyukan kepada kamu Allah Ta'ala suruh Nabi suruh Rasul sampaikan Tapi kalau tak ada wahyu Malaikat tak buat turun wahyu Tak diaraskan oleh Allah Ta'ala Macam mana Nabi nak nak sampaikan Mesti melalui perantara malaikat Iaitu malaikat Jibril Sebab itu didahulukan malaikat daripada Rasul Beriman dengan kitab-kitab kitab-kitab wahyu Bahawa Allah ber menurunkan kitab-kitab kepada para rasul sebagai kalam dan wahyunya bukan kalam manusia wajib kepada kita beriman dengan kitab-kitab yang disebutkan dalam al-Quran dan juga as-sunnah iman ini menuntut kita supaya beriman dengan kandungan isi yang diturunkan Allah dan bertindak mengikut tuntutan kitab ha beriman kepada kitab ni maksudnya kita beriman segala yang terkandung dalam kitab-kitab dan apa yang dituntutkan di dalam kitab. Di dalamnya itu terkandung peraturan, syariat, peringatan untuk kebaikan manusia dunia dan juga di akhirat. Beriman dengan para rasul. Beriman dengan para rasul, para rasul-rasul rasul berarti membenarkan mereka dalam perkara yang disampaikan oleh mereka daripada dari Allah. Apa yang disampaikan oleh rasul daripada Allah Ta'ala kita kena beriman, kena percaya. Dan sesungguhnya mereka telah menerangkan apa yang diwajibkan kepada mereka untuk menyampaikannya. Mereka merupakan utusan pilihan Allah. Rasul-rasul ini adalah merupakan pilihan Allah. Bukan orang lantik. Bukan ditabalkan oleh orang. Bilalah Ta'ala pilih, sudah tentu Allah Ta'ala pilih manusia yang terbaik. Untuk menjadi pesuruhnya. Untuk menjadi wakilnya menyampaikan syariat menyampaikan hukum-hakam kepada manusia Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibullallaha wajtanibut ta'ut faminhum man hadallahu waminhum man haqqat alayhi ad Dan sesungguhnya kami telah mengutus dalam kalangan tiap-tiap umat seorang rasul dengan memerintahkan menyeru mereka Ha, jadi Allah Taala utuskan rasul untuk rasul seru aso Allah rasul ajak manusia hendaklah kamu menyembah Allah dan jauhilah tagut. Maka di antara mereka yang men yang menerima seruan rasul itu. Ha, ah beriman. Faminhum man hadallah. Sebahagian mereka itu men telah memberi petunjuk oleh Allah. Manusia-manusia yang diseru oleh rasul ni sebahagiannya terima, beriman kepada Allah, wa minhum man haqqat alaihi dhalalah Sebahagian yang lain Men, berada di dalam kesas, kesesatan Hakkat Pastilah atas mereka itu sesat Sebahagian manusia sesat eh? Sebab tu hidayah ini adalah milik Allah Rasul hanya diperintahkan Menyampaikan saja Di antara orang yang Rasulullah Sayang Yang sangat rapat dengan dia Membantu dia Memberi pertolongan kepada dia Di dalam perjuangan dakwah dia Walaupun tidak mengandung agama Islam siapa dia? pak saudara dia sendiri Abu Talib bila Abu Talib pun tak masuk Islam tak mengucap dua kalimah syahadah sebelum meninggal dunia Rasulullah pun sedih menangis Allah Ta'ala kata inna kala tahdi imam ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha' wa wa'alamu bil muhtadin. Wahai Muhammad, sesungguhnya kamu tak dapat memberi petunjuk hidayah kepada orang yang kamu kasihi. Dan Allah lah memberi petunjuk dan hidayah pada sesiapa yang dikenaki. Hidayah ini milik Allah. Kalau kita terang macam mana Allah Ta'ala tak bagi hidayah, tak dapat juga. Kadang-kadang, hidayah itu mudah saja dikurniakan oleh Allah Subhanahu SWT dengan seseorang itu dibuka hati oleh Allah untuk memahami ilmu-ilmu agama, untuk memahami syariat Allah Subhanahu SWT. Ha, jadi sebab itu apabila kita memberi penerangan, menyampaikan dakwah, orang tak terima tu jangan mudah susah hati, kecewa, hilang sabar. Ha, kenapa ni tengi sangat ni, keras kepala, degil betul lah. Kita ulang banyak kali dah cerita tu, tak faham-faham. Ni buat bodoh juga. Tak boleh, itu milik Allah Ta'ala. Kita terang dia lawan lagi. Kita terang, kita terang lagi dia ada buat lewak buruk. Hmm. Dia tulis macam-macam komen dalam Facebook lah, kita terang dia lain. -lain. Malah ni ada. Sampai ayat-ayat sifat besok, ramai komen ni. Malam ni mungkin kurang sikit kot. Mungkin tak ada lagi. Tunggu besok sampai tengah-tengah besok. Tak kita terang lagi. Sebelum ni banyak siri dah kita terangkan kan, berpuluh-puluh siri lah. Jadi serah hidayah milik Allah. Kita nak pakai juga bukan kerja kita. Kerja kita hanya menerangkan. Ha, jadi maknanya rasul ini ditukarkan untuk menyampaikan. Jadi sebahagian yang golongan yang disampaikan oleh rasul dia dapat hidayah sebagainya mereka berada di dalam kesesatan dan firman-Nya walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasusna alayka wa minhum man lam man lam naqsus alayka wa ma kana li rasulin ayyati bi ayatin illa bi idznillah fa idza jaa amrul lahi qudya bil haqq wa khasira hunal kal mubtilun dan demi sesungguhnya kami telah mengutus beberapa rasul sebelumnya. Di antara mereka ada yang kami ceritakan perihal kepadamu. Ada rasul-rasul yang Allah Ta'ala ceritakan kepada Nabi. Kan rasul-rasul ini banyak sebelum Nabi. Hak cerita itu sebahagiannya. Hak lain itu hanya diketahui oleh Allah Ta'ala. Bani Israel itu banyak. Allah Ta'ala utus ke Nabi kan. Utus rasul banyak sebahagian mereka Sebahagian daripada rasul yang diutuhkan oleh Allah Ta'ala Kepada Bani Israel Pada umat yang terdahulu sebelum Rasulullah ni Allah Ta'ala cerita Nama mereka Sejarah mereka Kepada Nabi Muhammad Yang termaktub dalam Al-Quran Sebab itu disebut dalam Al-Quran Kulama ja'akum rasulun bima tahwa anfusukum ustakibartum Fafariqon qazzabtum wa fariqon taktulun Setiap kali itu rasul tu datang Rasul tu banyak Ada sebahagiannya Kamu dustakan Orang Yahudi dan Nasrani dustakan tolak sebahagian yang lain mereka bunuh pula. Jadi di sini nak menunjukkan bahawa bilangan rasul itu ramai. Sebahagian mereka disebut perihalnya kepada Nabi Muhammad dan termaktuk dalam Al-Quran sirah-sirah mereka dan sebagainya tidak diberitahu oleh Allah. Dan tidak tidaklah harus bagi seorang rasul membawa sesuatu keterangan ataupun menunjukkan sesuatu mukjizat melainkan dengan izin Allah. Rasul ni walaupun Allah Taala bagi mukjizat bukan senang-senang dia sikit-sikit tunjuk mukjizat. Mukjizat ni apa dia? Sesuatu benda yang luar biasa. Nak lawan kafir keluar mukjizat. Nak lawan kafir keluar mukjizat. Mukjizat ni benda benda luar biasa sesuatu yang mencari adat dipanggil. Nak bagi orang terima tak payahlah nak terang-terang. Nak berhujah nak berbincang, berdebat tak payah, terus buat mukjizat dah. Dalam keadaan-keadaan tertentu sahaja rasul-rasul Allah ni dan juga rasul-rasul yang lain mengeluarkan perkara yang luar biasa, yang Allah Taala bagi kepada mereka yang disebut mukjizat. Nak bagi orang tahu, yakin, bagi orang takut, bagi orang tahu bahawa rasul itu berbeza dengan manusia biasa. Manusia biasa tak ada mukjizat, tak ada perkara yang luar biasa, tetapi rasul ni ada mukjizat pun begitu bukan setiap masa senang-senang rasul itu nak mengeluarkan mukjizat untuk orang beriman kepada dia lebihnya para rasul ini diperhujah menggunakan hujah dan debat daripada menggunakan perkara yang luar biasa Allah Taala kata dalam Al-Quran tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba' minhum man kallama Allah warafa'a ba'dhahum darajat. Jadi demikian itu para rasul yang kami lebihkan sebahagian mereka dengan sebahagian yang lain. Maksudnya hadirin sekalian, rasul-rasul mempunyai kelebihan yang tersendiri, kelebihan yang berbeza antara seorang rasul dengan rasul-rasul yang lain kelebihan Allah yang Allah Taala bagi kepada Nabi Saleh mukjizat dia unta hadihi naqatullah lakum unta keluar daripada celah batu ha celah batu ni sepatutnya batu yang pejal yang tak ada ruang tak ada lubang macam mana boleh keluar semua tak boleh keluar unta keluar mukjizat Nabi Isa boleh menghidupkan orang yang mati menyembuhkan penyakit sopak dengan izin Allah Taala mencelikkan orang yang buta mukjizat dia Mujizat Nabi Musa tongkat ada tadi Dengan tongkat tu Mujizat, mujizat Nabi Muhammad banyak Yang paling besar Quran Jadi kelebihan-kelebihan ataupun mujizat itu Mereka nak uh, Buktikan Nak jelumakan mujizat itu Melainkan dengan izin Allah Maka janganlah diingkari apa yang dibawa oleh Rasul. Kerana apabila datang perintah Allah menimpa azab, diputuskan hukum dengan adil. Pada saat itu rugilah orang-orang yang berpegang kepada perkara yang salah. bila Allah Taala putuskan hukuman di akhirat nanti, orang beriman ni masuk syurga, orang kafir masuk neraka, masa tu orang yang berpegang dengan salah itu akan rasa rugi, rasa menyesal tentang pegangan mereka, akidah mereka yang salah di atas dunia. Beriman dengan kebangkitan setelah kematian. Allah Ta'ala ni dalam Al-Quran dia sebut mati dulu Betul tak? Dalam Al-Quran sebut mati dulu ke? Hidup dulu Mati dulu Al-Ladhi halakal mauta wal hayata liya buluakum ayukum ahsanu amala Sebut mati dulu Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata Mengapa kamu kufur kepada Allah Sedangkan sebelum ni kamu mati dalam Al-Quran, dia cerita mati dulu baru hidup. Sebenarnya kita ni mati dulu ke hidup dulu? Ha? ini ha, satu soalan. Tadi satu soalan kita tanya kan? Sebenarnya kita hidup dulu ke mati dulu? Hidup kan? Ha? Mati dulu? saya boleh uh, lama lah bagi kuliah ni sebab tiga gelas ada air ni dahaga minum dahaga minum tuan-tuan tak ada air jadi betul yang jadi mengantuk lemah ha? saya tiga gelas hari pagi ni habis ni ada lagi satu ni ada satu jak lagi ni special ni ni teh orang Madinah buat ni ha. -ha. di Malaysia tak ada teh macam ni <coughs> Okey, mati dulu ke hidup dulu? Sebenarnya, di sudut hakikatnya, kita ni mati dulu. Sebab benih kita sebelum ditiupkan roh, dia mati. Setelah ditiupkan roh, baru dia hidup. Sebab tu Allah Ta'ala kata, kenapakah kamu kufur kepada Allah sedangkan sebelum ni kamu mati? Alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah Ta'ala yang menjadikan mati. Lepas tu baru hidup untuk menguji kamu siapakah amalan dia yang terbaik yang dia persembahkan kepada Allah Ta'ala atas dunia ni ha, beriman dengan kebangkitan setelah kematian ketentuan baik dan buruk daripada Allah perhitungan timbangan syurga dan neraka semuanya itu hak maksudnya Allah beriman bahawa ada kehidupan lain yang abadi maknanya kekal ke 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 selepas daripada kehidupan dunia ini segala khabar yang diberitakan oleh Allah dan rasulnya selepas kematian sehingga ahli syurga memasuki syurga dan ahli neraka memasuki neraka hendaklah diimani dengan yakin ha kena percaya dengan yakin hari kiamat merupakan akhir pada dunia dan permulaan kepada kehidupan yang kekal abadi yang dijadikan untuk perhitungan-perhitungan dan pembalasan terhadap segala amalan dunia. Jadi orang beriman ni dia kena yakin adanya hari, hari akhirat. Hari akhirat ni tuan-tuan dia adalah suatu perkara yang sangat penting. Sebab ada di hari akhirat itu, hari akhirat itu berlakunya hisab, berlakunya perhitungan. Kalau tak ada ahli khairat ni macam mana tuan-tuan? Orang buat baik tuan-tuan, tuan-tuan yang baik-baik mai ke surau malam ni apa pun tak dapat. Tak ada akhirat. Mengaji sampai tersengguk-sengguk mengantuk letih, mayam jemaah tadi berzikir baca Quran, bertasbih apa pun tak dapat. Hari akhirat tak ada. Tak rasa rugi ke kalau tak ada hari akhirat? Rasa rugi. Kebaikan-kebaikan yang tuan-tuan buat tu. Apa pun tak dapat. Begitu juga sebaliknya orang yang buat jahat atas dunia. Tak ada pembalasan. Kesalahan-kesalahan ni boleh dibatalkan. Kes-kes mahkamah boleh digugurkan. Tak dapat apa. Oh senang banyak kalau macam tu kan. Senang banyak. Jadi tak kena apa lah. Ada kabel besar ni. Jadi naya tak naya. Orang yang pernah dizalimi, pernah ditipu, Pernah diselewengkan, pernah dibunuh Orang yang melakukan kezaliman dan kesalahan itu Tak dapat apa Atas dunia dah dia kena lepas Dia kebut besar Di akhirat besok, hari akhirat tak ada ha, Naya tak orang atas dunia ni ha, Kena bunuh dengan alam, kena seksa, kena dera Naya tak naya? Naya Jadi hari akhirat tak ada, lepas saja, habis-habis macam berlaku pergaudahan di antara binatang-binatang antara hayawan kan. Hak cedera, hak mati habis kan. Eh? Sebab mereka tak kena hisap. Macam mana tuan-tuan? Kalau kita yang buat naya kepada orang, kita rasa besar. Kita kerah kepala, rasa degi. Kalau orang buat naya kepada kita pula, kita rasa atas dunia mereka mereka akan terlepas. Perlunya alam akhirat. Ha, jadi alam akhirat inilah tempat balas. Bila alam akhirat dijadikan tempat balas, tempat pembalasan apa yang manusia buat? Apa yang manusia buat atas dunia ni dibalas. Jadi tak berani ya. Setiap tindakan, perkataan, tingkah laku atas dunia ni kita hati-hati. Takut sesuatu tindakan itu terjatuh kepada dosa. Dosa menyebabkan terjatuh kepada kesalahan-kesalahan akan uh, dikurniakan didatangkan dosa oleh Allah Taala. Dosa pula masuk neraka Kita nak buat zoleng kat orang Nak buat naya kat orang Nak bagi orang susah hati Dengan sesuatu tindakan kita Jadi kita akan fikir Sebab di sana ada hari pembalasan Dia tak sudah di sini Dunia ni bukan tempat suk dia Suk ni tahu suk Suk ni penyudah Bahasa kami kampung sana Bukan tempat suk dia Tempat kesudahan Dia ada satu tempat lagi Suk ni Setiap orang syukri faham lah apa maknanya Tuan-tuan tak faham kan? Ah, tepat sudahnya. Dunia ni bukan. Dia ada, -ada, ada lagi alam akhirat. Zaman ladhina kafaru al-lan yub'asu al-lan yub'asu Qul bala Nataba' sunnah, nataba' sunnah summala tabal summala tabalunna. Nataba' la ta ba'unna. Summala tunaba'unna. Summa Lata ba ba Summalatuna ba'unna Summa ba bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasirun. Orang-orang yang kafir ialah kerana mereka mengatakan bahawa mereka tidak sekali-kali akan dibangkitkan sesudah mati. Ha, nah, ini pegangan orang kapir. Orang yang ingkar. Kapir-kapir ni apa makna? Orang yang ingkar. <coughs> Mereka sekali-kali tidak dibangkitkan oleh Allah pada hari kiamat. Kemudian kamu akan di diberitahu tentang segala yang kamu telah kerjakan. Dan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah melaksanakannya. Sebab apa orang kapir ni, <coughs> khususnya orang kapir zaman Nabi, tak percaya berlakunya hari berbangkit sebab kepercayaan mereka pegangan mereka akidah mereka bila mati ni tubuh badan kita hancur kan <coughs> bila hancur nak, nak hisap apa macam mana Allah taklah nak hitung balik nak bicara balik tubuh badan hancur dah jadi tanah kalau nak kena pukul nak kena azab jasad manusia mana ada Sebab tu sebahagian daripada agama kafir ni bila jenazah mereka, seseorang meninggal dunia yang jadi jenazah jadi orang mati mereka bakar. Sebab bila dah jadi abu tu nak seksa tak mana kan? Jasad tak ada. <tuh> jadi sebenarnya Allah Taala akan bangkitkan kita semula. Walaupun tubuh badan kita hancur, dimakan tanah, dimakan ulat akan dijadikan tubuh badan kita semula. Itu terlalu mudah bagi Allah Bila orang kapir kata macam tu Bila dah mati, jasa hancur Tak ada hari berbangkit Tidak boleh dibicarakan Tidak boleh diazab, dihisap semula Allah Ta'ala kata antum asyaddu khalqan amis sama' Adakah kamu lebih susah Allah Ta'ala nak bagi jadi? Ataupun langit? Antara kalau nak ikut susah Kejadian manusia lebih susah ataupun kejadian langit? Bighairi amadin tarawnaha. Ya Allah Ta'ala jadikan langit tanpa tiang. Hak mana susah? Kau nak ikut-ikut susah? Pun boleh buat. Kun Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh buat. Nak membangkitkan manusia yang telah ada di atas dunia. Dia mati nak bangkitkan semula orang yang sama. Lebih senang bagi Allah. Lebih senang bagi Allah subhanahu wa ta'ala. <tuh> Katakanlah bahkan demi Tuhanku Kamu akan dibangkitkan Kemudian kamu akan diberitahu tentang segala yang kamu kerjakan Bila dibangkitkan Apa yang kita buat atas dunia Allah Ta'ala beritahu balik Jadi manusia mana dia tak ingat lah Bukan kata di akhirat Atas dunia dulu-dulu kita buat salah dia tak ingat lah Apatah lagi di akhirat dia dah Allah Ta'ala bagi tahu balik satu, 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 satu demi satu dia beritahu. Kamu buat salah ni sekian, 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 sekian hari bulan ni, kamu buat ni, sekian hari bulan, kamu buat ni. Masa tu baru tercengang. Oh, jadi manusia, manusia bila dia beritahu macam tu, dia mengelak. Dia cuba menafikan. Bila dia menafikan, dia cuma, dan dia mengelak. Bila tanya, dia tak mengaku yang jadi saksi ni tubuh badan dia. Al yauma nakhtimu ala afwahihim fatakan limuna aidiihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Yak Tangan kaki semua tubuh badan dia bagi tahu. Tak cukup dengan itu, ha, bumi ni makhluk Allah Taala yang nak tengok kita buat jahat ni semua pergi buat laporan kepada Allah. Tak cukup dengan tubuh anggota tubuh badan kita bumi ni ada lihat ni kita kata apa tiang ke pasir tanah dinding pokok kayu rupuk rampai hak tengok kita buat jahat ni semualah dibongkarkan didedahkan dilaporkan kepada Allah Taala apa yang kita buat atas dunia tak boleh lari ya ha, diberitahu apa yang dilakukan oleh manusia Maksud beriman dengan qadar dan qadar ialah beriktiqat bahawa setiap apa yang ada di alam dunia, alam ini terdiri daripada kebaikan, kejahatan, mudarat, manfaat sehinggalah perbuatan manusia. Sama ada iman, kekufuran, taat dan maksiat, hidayah ataupun sesat semuanya dengan qadar dan qadar Allah. Ha, qadar dan qadar Allah subhanahu wa ta'ala, iradahnya, ciptaannya dan kekuasaannya. Walaupun begitu Allah subhanahu wa ta'ala hanya mengasihi dan redha kepada iman taat dan kebaikan akan tetapi dia tidak redha kepada kekufuran maksiat dan kejahatan walaupun baik buruk Allah Taala buat kafir Islam fasik beriman semua Allah Taala buat tetapi yang Allah Taala redha yang orang, yang beriman orang buat baik hak lain dia tak redha walaupun dia buat sebab kamu pilih itu bermaksud beriman kepada qada dan qadar kejahatan tu memang ada atas dunia Allah Taala buat tapi bukanlah suruh buat dia buat dia tak suruh kamu buat dia menjadikan benda yang haram contohnya babi. Dia buat. Babi dia buat kan? Anjing dia buat. Tapi adakah hadis suruh kita makan babi? Dia buat. Tapi kejahatan tu ada dicipta oleh Allah tapi dia tak suruh buat. Dia nak bagi kita kenal. Ini dosa, ini pahala, ini haram, ini halal. Ha, semua dia buat tetapi dia tak reda orang buat kejahatan. Maka qadar ialah ah uh, makna qadar ialah perkaitan ataupun ta'aluk ilmu dan kehendak Allah dengan sekalian makhluk sejak azali yang ini di sisi Allah sebelum kewujudan mereka lagi kodoh-kodoh ni sebelum kita lahir sebelum kita ada dah ditetapkan oleh Allah tidak ada satu yang berlaku melainkan dengan ilmu dan iradah Allah ha, lihat Ubaidullah al mubarakfuri Furi ha, Mir'ah Al-Mafatih ha, mir Al-Mafatih ni syarah ha, Al-Mafatih syarah Miskat masabih jilid 1 halaman 158 ada sunah percaya dan yakin bahawa adanya perhitungan iaitu hisab perkiraan amalan yang dilakukan oleh manusia di dunia dahulu inna ilaina i'abahum wa inna alaina hisabuhum sesungguhnya Allah sesungguhnya kepada kamillah kembali nya mereka maknanya kepada Allah manusia dikembalikan Kemudian daripada itu sesungguhnya aa, tanggungan kami lah soal menghitung amal mereka bila kembali kepada Allah ayat-ayat Quran kita akan jumpa wa ilainatur jaun wa ilainayur kepada kami kamu dikembalikan kepada kami mereka dikembalikan Allah Ta'ala tak kata kepada kami kamu kembali ataupun mereka kembali ini pun selalu kita sebut dalam kuliah kita sebab manusia ni dia tak akan berani bertemu dengan Allah Ta'ala di akhirat nanti dia nak pergi bertemu dengan Allah Ta'ala dia taubat dia tak berani sebab tu dia kata turja'un um, kamu dikembalikan dan mereka dikembalikan yurja'un um. maksudnya kamu dipaksa kembali bertemu dengan Allah. Malaikat akan heret kita. Temu dengan Allah Ta'ala. Nak jumpa tak nak jumpa, kena jumpa. Sebab bila kita melakukan kesalahan di atas dunia, kita pun sedarlah kita buat salah. Sebab tu tak berani nak jumpa Allah. Kalau orang yang beriman, dia berani. Orang yang tak beriman ni, dia takut. Dia takut disoal oleh Allah Ta'ala kesalahan yang dia buat. Sebab tu disebut dengan dikembalikan. Wajib mempercayai adanya timbangan amal manusia baik dan buruk sesiapa uh, sesiapa yang kebaikannya itu lebih berat maka ia pasti berjaya. Sebaliknya siapa kejahatan itu lebih berat maka dia akan kerugian. Faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Maka sesiapa yang berat timbangan amal baiknya maka mereka itulah orang-orang yang berjaya. Berjaya di sini yang dimasukkan oleh Allah Ta'ala dalam syurga. Dan sesiapa yang ringan timbangan amal baiknya, maka mereka lah orang-orang yang merugikan diri sendiri. Dirinya sendiri. Mereka kekal di dalam neraka jahannam. Allah berfirman, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْءُ عِدَةٍ لِلْمُتَّقِينَ Dan segeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhan kamu. Jadi, bila kita melakukan dosa, maksiat ni kena bersegera taubat. Jangan tangguh. Tangguh sampai ke mati. Ha, nanti bulan depan besok lah. Bulan Ramadhan ni lah tangguh kan. Ramadhan baru dua minggu lagi. Bukan lama pun. Dosa duk buat hari-hari. Tangguh dulu lah. Bulan Ramadhan ni baru power berdoa betul-betul. Berguling dah tikau saja dah. Ha, hmm, nak taubat ni. Eh. Jangan tangguh. Ha, jangan tangguh. Takut tak sampai Ramadhan lah Tanda-tanda tu ada dah hai. Tak lah laih lah Orang laih lah Ngantuk lah, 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 lah. Batuk sahaja Batuk beri syarat Suruh berhenti ke apa tau Kalau ada lembik, kan ha. Jadi jangan tunggu Iza ja'a ajaluhum La yastakhiru Nasa'an Wa la Apabila datang Ajar seorang kamu Dia tak boleh nak lambat Satu saat Dan juga Nak cepat Tak boleh Bila sebut mati ni Semua orang takut Ya sebab kita ni tak bersedia, tak cukup lagi kelengkapan kita. Bekalan kita ni tak tak cukup. Tak lengkap lagi. Sebab tu kita takut. Jadi maknanya bila kaitan dengan dosa dan taubat ini jangan kita tangguh. Hari-hari kena bertaubat, kena minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kena segerakan dan segeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhan kamu dan, dan mendapat syurga yang bidangnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Ha, pertamanya dalam ayat ini suruh kita cepat bertobat minta ampun kepada Allah dan bersegera menuntut syurga. Ha, sebab tu tak salah kita buat sesuatu ibadat ni niat nak nak, nak masuk syurga. Buat ibadat kita mengaji semayang niat nak masuk syurga. Sebab di sana ada ada pendapat ada orang kata kalau niat bila buat ibadat niat nak masuk syurga ternafi keikhlasan. Oh, hmm, dia buat ibadat ni bukan kerana Allah, kerana nak syurga, kerana nak upah. <laughs> yang tu yang kita sebut, oh, Iman Imam Nawawi kata kan? Imam Nawawi kata orang buat ibadat ni terbagi kepada tiga golongan. Ha. Ah. Yang pertamanya ibadatul abid. Ibadat seorang hamba. Ah, dia, dia kata apa dia? Ah, ya, yeah, ibadat seorang hamba. Dia buat kerana takut. Takut kepada Tuhan. Yang keduanya ibadah tu tajir. Dia buat kerana nak untung. Orang niaga, orang niaga mesti nak untung. Jual minyak Abu Jab pun nak untung kan nak, rugi. Ha? Ada orang jual minyak Abu Jab lah ni. Lepas tu buat keropok apa? Masuk dalam puasa ni ada apa? Meroko, meroko. Ha, dia nak untung ni nak rugi. Mau nak untung. Orang niaga, ibadat orang yang niaga dia nak untung. Ibadat yang hamba kerana takut Yang ketiga dipanggil Ibadatul Ahrar Ibadat awalnya merdeka Ketiga-tiga ini tidak menafi keikhlasan Haa tu kena ingat Iman Nawawi sebut Ketiga-tiga ini tidak menafi orang tu ikhlas Buat ibadat kerana takut pun oh, boleh Fattakullah amastu Takutlah kamu kepada Allah Ta'ala Semampu-mampu kamu kena takut Dia suruh takut Buat ibadat kerana takut pada neraka. Boleh. Fattakun nara allati waquduhan nasu wala hijarah. U'edda selil kafirin. Oh, buat ibadat takut neraka. Tak ikhlas orang kata. Allah Ta'ala suruh takut pada neraka. Takkan kita berani dengan neraka? Oh, buat ibadat nak untung. Oh, wasari'u ila marufirati mi rabbikum. Tapi, bersegeralah kepada keampunan kamu dan syurga. Buat ibadat nak untung mau oh, tak apa. Nak pahala tak salah. Tetapi dalam banyak-banyak kategori yang tiga tadi, tahap martabat yang tiga tadi, yang paling tinggi keikhlasan adalah ibadatul ahrar. Ibadat awam merdeka. Ha, dapat tak dapat aku tetap buat. Untung ke, rugi ke, aku tetap buat. Sebab ini suruhan. Bukan menafi keikhlasan. Tetapi nak ceritanya darjat tahap yang paling tinggi, ibadat orang yang merdeka. Adanya neraka. Wallahu'alaikum. Malah ni muka dimah tak bagi sejam setengah Ha? Huh? InsyaAllah Kita cuba tamat ni insyaAllah hmm. Bagus kita ni Kita asalnya ada Dekat bahasa Arab Disyarahkan oleh mula Anil Qari Ni ada bila Ada sahabat kita Terjemah ni bagus banyak manfaat Yang terjemah ni apa dia Ustaz Hanif Awang Anak murid Mullah asri Bagus ni tentang ada yang ada yang tak beli ke ah ha, semua kena beli bukan mahal ingat RM15 ha, ah kemudian alhamdulillah ha insyaallah kita akan cuba tamatkan sebelum Ramadan kalau tak tamat sebelum Ramadan